Okay, Assalamualaikum and hi guys. So sekarang kita di step yang kelima, iaitu kita nak transfer USDT dekat Hobi tadi ke Royal Q. Okay, first kita buka Royal Q apps dan kita pergi ke bawah Mine. Kemudian kita tekan Asset. Okay, dekat Asset kita tekan Deposit sebab nak masukkan duit. Kemudian kita tengok dekat atas tu chain name TRC20. Kita copy link address dia. Okay, tekan I know it. Kemudian tekan back. Okay, sekarang kita buka Hobi. Okay, tekan wallet dekat bawah tu. Sekarang kita nak keluarkan duit, so kita klik withdraw. Okay, type USDT sebab kita nak transfer USDT dari Hobi ke Royal Q. Okay, kita punya chain name TRC20, so tick TRC20 dan kita paste withdrawal address di sini. Okay, now berapa banyak kita nak withdraw? Ialah 141. Okay, kenapa 141? Tadi 120 annual fee untuk robot. Okay, 120. Tambah $20 duit minyak. Okay, dan kemudian $1 transaction fee tu. Okay, jadi kita kena letak $141. Kemudian tekan I have checked and confirm. Tekan send dan ambil kod daripada email dan masukkan dan tekan confirm semula. Okey, sekarang duit dekat exchange sepatutnya berkurangan $141 daripada tadi. Okey, buka Royal Q dan tengok dekat bahagian news kat bawah tu ada tanda merah satu tu. Okey, dekat situ tulis recharge has arrived. Maksudnya duit dah masuk lah. Okey. Okey, so now tekan back, lepas tu pergi ke mine dan tengok dekat asset. Okey, dekat sini sepatutnya duit dah masuk lah. Itu saja. Sekian, terima kasih.